Proyek yang kami hasilkan ialah blok paver plastik yang bertujuan untuk menggantikan blok paver konkrit yang sedia ada untuk menjimatkan kos dalam pembuatan dan mengurangkan pencemaran plastik. Penyataan masalah yang pertama ialah kos pembuatan blok paver konkrit. Disebabkan harga simen yang mahal dan tidak menentu di pasaran meningkatkan kos pembuatan blok tersebut. Kedua, pencemaran plastik membahayakan alam sekitar. Bagi objektif kajian ini pula, yang pertama menghasilkan blok fiber plastik, yang kedua menguji ketahanan blok fiber plastik dari segi kekuatan mampatan dan membandingkan blok fiber plastik dengan blok yang sedia ada. Dan ini ialah carta alir pembuatan blok fiber plastik dan anda boleh melihat sendiri cara proses pembikinan dari mula hingga ke tamat. Ini ialah bentuk acuan yang kami pilih. Bahan dan alat yang perlu disediakan untuk projek ini adalah pasir halus, plastik LDPE, minyak, acuan blok, dapur gas, tong drum, sarung tangan, tong gas, dan sekop. Berdasarkan data yang telah kami peroleh, kami telah mengira purata kekuatan mampatan dan mendapati bahawa nisbah 1.5 nisbah 2.3 adalah yang terbaik kerana mempunyai purata kekuatan mampatan yang tertinggi iaitu 28.32. Ini adalah graf yang kami hasilkan daripada data-data spesimen tersebut. Kesimpulan, penghasilan projek berjaya mencapai objektif yang kami inginkan iaitu menghasilkan blok paver plastik dan telah diuji kekuatan mampatannya. Yang kedua, mencapai standard kekuatan mampatan paver blok konkrit. Yang ketiga, kami boleh menjimatkan kos dan menyelamatkan alam sekitar.